Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sama-sama mendapat kerahmatan, keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala dalam kuliah maghrib kita pada malam ni. Mari sama-sama kita mulakannya dengan Ummul Quran Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بهدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin bi'adadi ilmillah wa zinati arshillah wa midada kalimatillah bihaqqi azamati zatika ya arhamar rahimin. Amma ba'. Yang saya hormati kepada Ustaz Nurul Amali, pengusi dan barisan kepimpinan surau ini. Seterusnya tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan muslimin muslimat, mumin mukminat, sahabat, adik-adik, anak-anak yang dirahmati Allah sekalian. Syukur kepada Allah, dengan izinnya kita telah pun melangkah tahun baru 2023. Diam tak diam kita telah pun memasuki minggu yang ketiga berada dalam bulan Januari 2023 ini. Ya tuan-tuan, berbaki lebih kurang 2 bulan sehari atau 2 hari lagi insya-Allah Ramadan Al-Mubarak sebagai tetamu agung yang Allah sediakan secara khusus bagi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil peluang untuk menggandakan amalan, menggandakan pahala untuk memperoleh kerahmatan dan keampunan di sisi Allah, yang mudah-mudahan jika kita berpeluang sekali lagi dalam hidup kita untuk khususnya 2023 menemui Ramadan, manfaatkanlah sungguh-sungguh keberadaan kita dalam bulan Ramadan untuk meningkatkan amal ibadah kita. Apapun tuan-tuan,
Jangan tunggu sehingga datang Ramadan. Di kalangan para ulama ada yang mengatakan untuk dapatkan sungguh-sungguh kehebatan Ramadan itu, di kalangan salafus salih memulakan amalan mereka sejak 6 bulan sebelum kedatangan Ramadan. Sebahagian di kalangan para ulama menegaskan 2 bulan sebelum kedatangan Ramadan. Katalah kita ambil yang pendekatan 2 bulan. Apabila masuk bulan Rajab diikuti dengan Sya'ban, maka apa persiapan yang kita kerjakan di sepanjang Rajab dan Sya'ban, itulah gambaran ketekunan kesungguhan kita untuk memanfaatkan keberadaan kita nanti dalam Ramadan Al-Mubarak. Mudah-mudahan kita insan-insan yang diberi kekuatan oleh Allah untuk membuat persiapan secukupnya dari sudut mental kita, emosi kita, fizikal kita, untuk kita dapatkan manfaatkan sungguh-sungguh keberadaan bulan Ramadan itu untuk memperoleh ganjaran gandaan pahala di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, untuk malam ni kita akan sambung semula perbincangan kita dalam tajuk yang ke-21 berkaitan dengan masalah bertambah dan berkurangnya iman. InsyaAllah pada malam ni kita akan sambung di halaman 97. Sebelum itu, saya bacakan semula bait syair yang dari pengarang kitab ini yang menegaskan warujjihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani wa naqsuhu binaqsiha wa qila la khulfa kadzalik kaza qad nukila. Maksudnya, dan dikuatkan bertambahnya iman dengan sebab bertambahnya ketaatan insan, dan berkurangnya iman itu dengan berkurangnya ketaatan. Ada dikatakan tidak seperti itu, dan ada lagi dikatakan tidak ada perbezaan. Seperti inilah yang telah dinukilkan. Ya tuan-tuan hati Allah Subhanahu wa ta'ala, pada siri yang lalu kita telah pun membicarakan iman di kalangan para nabi sentiasa meningkat dalam meyakini kebesaran keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbeza dengan iman manusia biasa, ada kalanya ia meningkat dan ada kalanya ia berkurangan. Apabila meningkat, itulah tanda keimanan seseorang yang meningkat itu melalui amal ibadahnya, maka akan meningkatlah keimanannya. Apabila seseorang itu tergelincir, leka dengan kemaksiatan, maka itulah tanda berkurangan imannya pada detik berkenaan. Ini di antara perbahasan yang telah pun kita sepakati berdasarkan pandangan para ulama usuluddin yang membahaskan tentang darjat iman manusia di kalangan orang biasa, kadang-kadang meningkat, kadang-kadang berkurangan. Di kalangan para nabi, para rasul terus meningkat, tidak berkurangan. Dan insyaAllah pada malam ni di halaman 97 kita akan sambung bagaimana pula kategori keimanan para malaikat, ya, di halaman berkenaan di perenggan yang ketiga. Kata musannif, adapun iman para malaikat, maka tiadalah dia bertambah dan tidak pula berkurangan, sebagaimana yang disebut oleh musannif dalam kitab Al-Kabirnya sebagai hasil penukilan dari Ibnu Qayyim, dan dialah yang masyhur kerana iman para malaikat adalah satu pembawaan dengan asal tabiat, dan apa-apa yang merupakan asal tabiat, maka tiadalah ia tafawut, bertingkat-tingkat. Ini pandangan musannif, pandangan pengarang yang menyatakan bahawa keimanan para malaikat itu sentiasa dalam keadaan yang dikatakan mendatar, tidak meningkat,
dan tidak berkurangan. Kerana Allah menciptakan semua malaikat itu memang secara fitrahnya la ya'sunallah. Seluruh para malaikat diciptakan oleh Allah itu memang segala-galanya taat kepada perintah Allah. Contoh, kalau diciptakan untuk terus berdiri dalam keadaan bertasbih, sepanjang kehidupan malaikat itu akan terus berdiri dan bertasbih kepada Allah, tidak akan berganjak daripada tugasan yang diberikan oleh Allah. Kalaulah ia diciptakan untuk bertasbih kepada Allah dalam keadaan sujud, maka sepanjang kehidupannya terus sujud untuk terus bertasbih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbeza dengan kita, barangkali manusia ini ada ketikanya dia memerlukan aktiviti-aktiviti yang lain. Kenapa? Manusia memiliki nafsu. Para malaikat tidak memiliki nafsu. Jadi apa yang telah Allah tetapkan untuknya, maka itulah yang akan dilakukan sebagai tanda ketaatan para malaikat tersebut. Ya tuan-tuan dan Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau kita bahas dalam perbahasan ya dalam kitab-kitab tauhid yang lain, inilah juga yang disepakati di kalangan para ulama tauhid usuluddin yang bersepakat menyatakan bahawa keimanan para nabi, para rasul, keimanan para malaikat itu disebutkan sebagai sentiasa mendatar dan tidak pernah berkurangan ataupun bertambah keimanan mereka. Ya tuan dan puan Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun pengarang menegaskan ada pandangan seorang ulama yang bernama Syekh Abdul Bar Al-Juri yang menyatakan bahawa iman malaikat itu bertambah dan tidak berkurangan. Maka beliau menjadikannya seperti iman para nabi, para rasul. Ini pandangan daripada salah seorang di kalangan para ulama, Syekh Abdul Bar Al-Juri, yang menegaskan iman malaikat ni serupa dengan iman para nabi, para rasul, sentiasa meningkat dan takkan berkurangan walau sedetik. Namun dalam perbahasan ini, maka kita lihat manakah pendapat yang masyhur, yang disepakati majoriti para ulama. Maka majoriti para ulama sepakat iman malaikat itu mendatar, tidak meningkat dan tidak berkurangan. Justru pendapat yang masyhur inilah yang menjadi pegangan di kalangan ulama ahli sunnah wal jamaah. Oleh itu ya tuan-tuan nanti Allah Subhanahu wa ta'ala, maknanya kalau kita menemui pandangan-pandangan yang ada yang berbeza pandangan dan pendapat secara ilmuannya, macam mana nak berpegang kepada perbezaan pendapat dan pandangan itu, kita disarankan carilah pendapat yang lebih asah, yang lebih kuat, yang lebih mantap, yang bukti hujah-hujahnya lebih kemas untuk dijadikan sebagai sandaran kita dalam sesuatu perbahasan ilmu, lebih-lebih lagi dalam perbahasan ilmu tauhid. Hal ini juga tuan-tuan bukan saja dalam bab tauhid, dalam bab fiqh pun kita disarankan cari pendapat yang paling mantap, paling kuat, paling asah di kalangan para ulama itu. Itulah yang sewajarnya untuk dijadikan rujukan, supaya hal keadaan kehidupan kita bermasyarakat dalam beragama Islam ini akan bertambah harmoni, bertambah mantap penghayatan Islamnya di kalangan umat manusia, khususnya orang-orang Islam ni. Ya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan demikian dapatlah disimpulkan bahawa bahagian-bahagian iman itu terbahagi kepada 3 tingkatan. Ini yang dibahaskan dalam kitab ini, yang menyatakan tahap iman seseorang itu terbagi kepada 3 tingkatan. Pertama, bertambah dan berkurang. Ini adalah iman umat manusia mahupun jin. Yang dikatakan jin yang beriman juga
ada ketikanya meningkat imannya dan ada ketikanya berkurangan iman makhluk yang bernama jin berkenaan. Ya tuan-tuan dan hati Allah Subhanahu wa taala, manakala tingkatan yang kedua ataupun kategori yang kedua tidak bertambah dan tidak berkurangan, inilah pandangan yang dikatakan iman para malaikat berdasarkan pendapat qaul yang masyhur. Pendapat yang masyhur, iman malaikat mendata, tidak meningkat dan tidak berkurangan. Manakala kategori yang ketiga bertambah dan tidak berkurangan, inilah iman para nabi, para rasul alaihimus salatu wassalam. Ya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Justru itu ya tuan-tuan, seperti tadi yang kita katakan, maka kita melihat perbahasan yang mana lebih mantap, lebih masyhur, lebih kuat, itulah yang menjadi pegangan kita untuk dalam sesuatu perbahasan ilmu yang berkaitan dengan membahaskan iman bertambah dan berkurangan ini. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kitab yang lain membahaskan pula dengan pandangan ada iman para nabi, ada iman para ulama, ada iman orang yang bertaklid. Ini perbahasan yang dibahaskan di setengah kitab dengan perbahasan yang sedemikian rupa bentuknya. Jadi kalau para nabi tahulah terus meningkat imannya, tak pernah berkurangan. Di kalangan para ulama dikatakan imannya juga meningkat lebih banyak berbanding berkurangan, disebabkan keilmuannya itu dengan hujah-hujah yang ada lantas menjadikan keimanannya itu meyakinkan dan lebih mantap keimanan berbanding orang awam. Berbeza dengan orang yang taklid pak turut, yang inilah akan terjadi kepada mereka hal keadaannya lebih banyak, hal keadaannya imannya berkurangan berbanding hal keadaannya imannya bertambah. Dan dalam satu lagi perbahasan itu, kategori yang keempatnya, mereka menyatakan bahawa iman orang-orang yang mengamalkan syariat. Iman orang-orang yang mengamalkan syariat ini ada kalanya imannya bertambah dan ada kalanya imannya berkurangan. Ini dalam perbahasan kitab lain yang mengkategorikan iman dibahagikan kepada 4 kategori. Namun sambungan daripada perbahasan yang ada, musannif juga menegaskan sebahagian ulama ada menambah bahagian iman yang keempat, yakni berkurang dan tak bertambah, adalah iman orang-orang fasik. Jadi dalam kitab ini pun dibahagikan kepada 4. Satu lagi kategori, selain iman orang awam, iman para malaikat, iman para nabi, dimasukkan iman orang fasik. Iman orang fasik lebih banyak menurun dan tidak pernah meningkat. Kerana orang-orang fasik ni lebih menjurus kepada orang-orang yang mengkhianati perjanjiannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti di dalam suratul Baqarah, allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi ay yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Jadi mereka inilah orang-orang yang dikategorikan rugi di sisi Allah Subhanahu wa taala, yakni orang-orang yang memutuskan perjanjiannya dengan Allah dan Rasulnya, dan orang-orang yang tak menepati janjinya. Maka inilah orang-orang yang dikatakan orang-orang yang fasik, orang-orang yang rugi dunia sampai akhirat. Ya tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, para ulama telah berhujah atau berpendapat bahawa iman itu bertambah dan berkurang dengan hujah akliyah dan nakliyah. Akliyah itu maksudnya hujah secara logik. Nakliyah pula hujah secara berdalilkan nas.
dari Al-Quran maupun hadis. Ya, itulah yang dikatakan naqliyah. Hujah akliyah adalah bahawa kalau hakikat iman itu tidak tafawud, hakikat iman itu tidak ada tingkatan, dengan keadaannya yang bertambah dan berkurangan, nescaya menjadilah iman masing-masing umat, bahkan imannya orang-orang yang bergelut dalam kefasikan dan kemaksiatan, menjadi sama dengan iman para nabi dan malaikat. Sedangkan al-lazim, yang melazimi, yakni persamaan, dan al-malzum, yang dilazimi, yakni ketiadaan tafawud tingkatan tadi dengan bertambah dan berkurangan, adalah batil kedua-duanya. Tuan-tuan dan puan Allah, hujah secara logik, kalaulah tak ada tingkatan iman, semua sama, semua iman manusia sama, semua iman makhluk sama, maknanya iman orang-orang yang fasik, ahli maksiat, dengan iman para nabi dan rasul seolah-olah tak ada beza. Oleh itu, kalau tak ada beza, sesuatu yang tak boleh masuk akal. Sedangkan hakikatnya iman para nabi, para rasul, sesuatu perkara yang sangat-sangat luar biasa. Keyakinannya sangat luar biasa. Contoh, saya dah bagi contoh pada seri yang lalu, saya ulang balik. Nabi Allah Ibrahim Khalilullah alaihissalam hanya menerima arahan dari Allah dalam bentuk mimpi untuk menyembelih puteranya Nabi Ismail melalui ibadat korban pada waktu itu. Keyakinan ini merupakan wahyu Allah walaupun dalam bentuk bermimpi. Maka Nabi Allah Ibrahim Khalilullah alaihissalam melaksanakan perintah Allah untuk menyembelih korban dengan menyembelih putera baginda Nabi Allah Ismail alaihissalam. Nak menunjukkan keyakinan yang tinggi itu adalah menggambarkan tentang keimanannya yang mantap, yang hebat, yang tidak ragu-ragu terhadap perintah dan arahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu contohlah. Sudah pastilah takkan sama dengan iman seperti Abdullah ibn Sahlul ibn Ubay di kalangan orang fasik, munafik yang berada di zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang banyak melakukan berbagai hilah daripada melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan Allah Subhanahu wa taala, manakala hujah naqliyah pula, ada beberapa nas yang datang dalam makna ini, seperti firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Anfal ayat yang kedua. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Ayat itu bermula, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sadaqallahul azim. Suratul Anfal. Apabila diperdengarkan kepada mereka ayat-ayat Al-Quran, keimanan mereka gementarlah hati-hati mereka. Apabila dibacakan untuk mereka ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, menjadikan iman mereka bertambah dan kebergantungan mereka kepada Allah satu kebergantungan yang mutlak, yang putus. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Itu tuan ayat mukminin yang menggambarkan tentang bagaimana keimanan mereka yang sentiasa meningkat dan bertambah apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Al-Quran. Tuan-tuan, dalam suratul Hajj, Allah menggambarkan pula orang-orang yang hebat imannya ini sebagai orang-orang yang mendapat perhabaran berita gembira, dan Allah isytiharkan mereka sebagai golongan al-mukhbitin. Wa basyiril mukhbitin dalam ayat yang ke-34 dan 35. Allah menegaskan dalam suratul Hajj,
Berita gembira untuk yang taat perintah Allah, merendahkan diri kepada Allah, yang bergantung taat keyakinan yang mutlak kepada Allah. Ini berita gembiranya apa? Dijanji dan dijamin syurga. Siapakah orang-orang yang mendapat jaminan itu? Alladzina iza zukirallah wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salah wa mimma razaqnahum yunfikun. Allah memberikan gambaran ada 4 ciri orang-orang yang mendapat gembira sebagai orang-orang al-mukhbitin. Tuan-tuan, saya yakin kita jarang mendengar perkataan al-mukhbitin. Yang kita biasa dengar al-muhsinin, al-muqarrabin, al-muttaqin. Ini yang biasa dengar. Tapi al-mukhbitin, walaupun mungkin kita baca Al-Quran, tapi jarang-jarang untuk kita mengambil berat tentang sifat orang-orang al-mukhbitin itu. Pertama, apabila diperdengarkan ayat-ayat Al-Quran, gemetar hatinya. Tanya diri kita, termasuk tak kita di dalam ayat orang-orang yang dibacakan ayat-ayat Al-Quran, gemetar hatinya dan bertambah imannya. Kalau bertambah imannya, syukur. Itulah tanda-tanda mereka insan-insan yang termasuk al-mukhbitin, mendapat jaminan syurga di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kedua, sabar dengan ujian-ujian yang Allah berikan. Ketiga, mendirikan salat dalam masa yang sama, mengimarahkan masjid, surau, rumah Allah, termasuk al-mukhbitin. Keempat, membelanjakan harta benda, sebahagian harta bendanya yang diberikan oleh Allah untuk orang yang memerlukan. Itu tuan kata Allah, mudah-mudahan tanda-tanda itu ada pada diri kita. Sekiranya dapat keempat-empat tanda itu, syukur. Kalau tak dapat keempat-empatnya, pastikan, usahakan untuk memperoleh sebahagian daripada 4 ciri berkenaan ada dalam kehidupan kita. Berbalik semula pada perbahasan kita, ayat kedua yang memberikan gambaran iman ni ada tafawut, ada tingkatan-tingkatannya. Surah Al-Fath ayat yang keempat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim liyazdadu imana ma'a imanihim. Maksudnya agar bertambah mereka itu dari sudut keimanannya bersama dengan iman mereka. Itu tuan nanti Allah Subhanahu wa ta'ala, pastinya orang-orang yang beriman akan semakin kuat amal ibadahnya. Itulah petanda imannya semakin meningkat. Ayat yang ketiga yang menggambarkan hal ini, wa yasdadal ladzina amanu imana, dan orang-orang yang beriman itu akan bertambah lagi keimanannya, dari segi keimanannya, bagi orang-orang yang beriman itu semakin bertambah imannya. Sebab itulah Allah gambarkan dalam ayat yang lain, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallaha wa rasulahu amra ay yakuna lahumul khiyarah. Tidak dikatakan sempurna keimanan bagi seseorang lelaki dan perempuan apabila telah pun diputuskan oleh Allah sesuatu arahan dan perintah. Mereka akan mencari helah dan dalih untuk menukarkan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala tersebut. Jadi tuan-tuan, apabila seseorang ini menerima perintah Allah, terus taat, yang disuruh dibuat, yang dilarang ditinggalkan, itulah petanda keimanannya. Apabila ia semakin taat perintah Allah, yang diperintah itu dibuat, itulah tanda keimanannya makin meningkat, makin meninggi. Ya tuan, dia rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang keempat, fa ammal ladzina amanu fazadathum imana. Maksudnya, maka adapun orang-orang yang beriman, maka ayat-ayat Allah itu dapat menambah iman mereka. Ya tuan, nanti Allah Subhanahu wa ta'ala, bagaimana halnya? Tak lain dan tak bukan, semakin apabila ia berpegang teguh dan meyakini ayat-ayat Al-Quran dan tak pernah ragu-ragu di atas kebenarannya,
Lantas hal keadaan tersebut menggambarkan keimanan yang bertambahnya keimanan orang-orang yang beriman tersebut. Sebab itu Allah gambarkan dalam suratul Maidah, wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humuz zalimun. Ayat yang lain faulaika humul fasikun. Ayat yang lain faulaika humul kafirun. Nak memberikan gambaran, Allah ulang 3 ayat ini hampir sama permulaannya, berbeza di penghujungnya. Sesiapa yang berhukum, wa man lam yahkum bima anzalallah, sesiapa yang tidak berhukum dalam pensyariatan sesuatu yang telah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mereka itulah tergolong di kalangan orang-orang yang zalim, atau mereka itulah tergolong di kalangan orang-orang yang fasik, atau mereka itulah yang tergolong di kalangan orang-orang yang kufur. Nak menunjukkan orang zalim imannya makin menurun, fasik imannya makin menurun, orang-orang yang degil, yang engkar, yang keras hati, imannya juga makin menurun. Sebab itulah sesuatu yang dikaitkan dengan orang yang beriman, semakin taat, semakin patuh, itulah gambaran semakin subur iman mereka masing-masing. Dan keimanan inilah, kekuatan iman inilah yang ada pada para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, sesuatu perkara yang sangat-sangat luar biasa. Keyakinan mereka terhadap janji Allah dan baginda sallallahu alaihi wasallam, iaitu tuan, iman yang cukup luar biasa. Mereka diazab, mereka diseksa, mereka sengsara dengan pelbagai ujian-ujian yang ada, tapi kekentalan iman mereka memang sangat luar biasa. Di kalangan para sahabat seperti Sayyidina Bilal bin Rabah, Sayyidina Ammar, Sayyidina Yasir, Sayyidatina Sumayyah, Sayyidina Hubbab, dan beberapa lagi sahabat-sahabat yang lain, sangat-sangat luar biasa. Itulah gambaran keimanan mereka yang mantap, dan semakin bertambah-tambah keimanan yang ada. Seterusnya, sabdaan Nabi SAW kepada Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Tatkala ia bertanya kepada Nabi, apakah iman itu bertambah dan berkurangan? Lantas Nabi SAW bersabda, iya, iman itu akan bertambah sehingga pemiliknya masuk ke dalam syurga, dan akan berkurang sehingga pemiliknya masuk ke dalam neraka. Mohon kepada Allah, mudah-mudahan iman kita makin bertambah, makin meningkat daripada hari ke hari, sampailah menemui ajal maut kita masing-masing. Contoh mudah tuan-tuan, kita yang semakin menghampiri Ramadan, macam mana rasa rindu kepada Ramadan? Bagaimana rasa keseronokan untuk beribadat dalam bulan Ramadan? Jika ini dah pun timbul dalam diri kita, itulah petanda iman makin subur, iman semakin hebat. Tapi kalau kita merasakan datanglah Ramadan dan perginya, tak ada rasa apa-apa, kedatangan Ramadan tak ditunggu-tunggu, pergi berlalu Ramadan tak ada rasa kehilangan, maka ini bukan tanda orang-orang yang subur imannya. Ini tanda orang-orang yang, sebagaimana pembahasan tadi, orang yang fasik, orang-orang yang maksiat. Dia merasai dalam dirinya, datanglah Ramadan dan pergi, tak memberi apa-apa kesan, tak berbekas dalam kehidupannya. Para sahabat dikatakan hebat imannya, merasai kerinduan Ramadan. Sebelum datang Ramadan, 6 bulan dah dirasai. Selepas selesai Ramadan, masih ingat-ingat tentang amalan bulan Ramadan. Ya Allah, terimalah ibadat kami sepanjang Ramadan, terimalah ibadat kami sepanjang Ramadan. Yang juga dikatakan mengambil tempoh 6 bulan terus berdoa, mengharapkan agar Allah terima amalan mereka sepanjang Ramadan itu. Nak menunjukkan dekatnya hati mereka dengan Ramadan, sesuatu perkara yang sangat luar biasa. Oleh itu tuan-tuan, kita mungkin tak sehebat para sahabat. Kalaulah kita boleh ingat Ramadan ini dan tempoh 2 bulan terakhir sebelum datang Ramadan,
Mudah-mudahan itu sebagai tanda-tanda kecintaan kita kepada Ramadan yang hampir menyamai salafus salih ridwanullah alaihim ajma'in. Perbahasan dalam hadis berkaitan dengan adakah iman ini ada tingkatannya, maka al-musannif, pengarang, membawa hujjah selain daripada penyataan jawapan Rasulullah kepada Sayyidina Abdullah ibn Umar berkaitan adanya iman bertambah. Iman yang bertambah ni sampai membawa seseorang itu masuk ke syurga, atau berkurangan sehinggalah seseorang itu masuk ke neraka. Dan hujah yang kedua yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, law wuzina imanu Abi Bakrin bi imani hazil ummah la rajaha bih. Sadaqa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maksud hadis ini, jika ditimbang iman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dengan iman umat ini seluruhnya, maknanya sejak daripada zaman baginda sallallahu alaihi wasallam sampailah umat terakhir nanti, kalaulah ditimbang iman manusia dengan iman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dari sudut berat iman Sayyidina Abu Bakar ini lebih berat iman Sayyidina Abu Bakar berbanding umat yang lain. Nak menggambarkan betapa luar biasanya anugerah yang Allah beri ke atas Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang tak pernah mempersoal, mempertikai, ragu-ragu terhadap apa jua perkara yang dibawa, yang disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya tuan, kita sedia maklum seperti peristiwa terjadinya peristiwa Isra' dan Mi'raj. Abu Lahab cuba menyampaikan pemberitaan ini, nak mendatang dan menimbulkan rasa ragu dalam hati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Lantas Sayyidina Abu Bakar bertanya kepadanya, siapakah yang menceritakan kepada kamu bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dari Mekah ke Masjidil Aqsa, siapa, dan balik semula dalam tempoh masa yang pantas, yang pendek. Lantas Abu Lahab menyatakan, ini kisah ni diceritakan oleh kawan kamulah, sahabat kamu. Apa jawapan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? Sekiranya Rasulullah SAW menceritakan malam tadi dia naik ke langit dan turun semula ke bumi, aku pun percaya. Itulah nak menunjukkan keimanan yang luar biasa, yang tak mampu untuk ditandingi, disaingi oleh para sahabat yang lain, termasuklah umat ini seluruhnya. Ya tuan ya Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini seperti juga ayat-ayat yang lalu tidak menunjuk bahawa iman itu berkurang, maka digabungkanlah keadaan berkurang itu kepada yang demikian, yakni keadaan bertambah, kerana tiap-tiap sesuatu yang menerima tambahan maka dia pun menerima kekurangan, sehinggalah sempurnalah dalil itu. Akan tetapi dibantah penggabungan yang seperti ini dengan sebab iman para nabi juga bertambah tetapi tidak menerima kekurangan, maka dijawablah bahawa iman para nabi termasuk pengecualian, kerana wajibnya ismah, terpelihara dari dosa, memiliki wibawa, kehebatan yang Allah Subhanahu wa taala telah menjamin iman nabi-nabi itu tidak akan ada di kalangan mereka yang merasai ragu-ragu terhadap ketetapan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu mereka juga terpelihara daripada dosa yang disebut sebagai ismah, dan juga disebut sebagai maksum, ya, orang yang terpelihara dari melakukan dosa-dosa yang ada, yang sentiasa mencegah dari kekurangannya, ya. Itulah kedudukan nabi-nabi, rasul-rasul alaihimus salatu wassalam. Seterusnya perkataan pengarang musannif dengan wakilala, artinya
Dan berkata segolongan para ulama yang tokohnya seperti Imam Abu Hanifah yang menyatakan bahawa iman itu tidak bertambah dan tidak berkurang, kerana iman adalah nama bagi tasdik, bagi seseorang yang membenarkan, yang mencapai akhir jazam, sesuatu perkara yang putus dalam keimanan masing-masing, dan yang mencapai iz'an, mereka yang mantap dan ketundukannya yang patuh kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa ragu-ragu. Dan ini tidaklah boleh tergambar padanya apa-apa yang telah disebutkan, kerana akhir itu tidak ada tingkatan-tingkatan baginya. Ya, kita bagi laluan untuk azan terlebih dahulu. Allahu Akbar, innaka la tuhliful mi'ad. Ya tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, pandangan yang dinyatakan oleh Imam Abu Hanifah yang menyatakan bahawa iman itu tak bertambah dan tidak berkurangan kerana iman itu merupakan sesuatu penyaksian seseorang
tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala itu, maka apabila seseorang dah mengakui tentang ketuhanan Allah, maka dikatakan imannya begitulah, tanpa ada peningkatan dan pengurangan. Namun sempat pula dibahaskan padanya bahawa pengakuan tasdik tadi ada beberapa tingkat, kerana yang pertama, tasdik orang yang taklid taklah seperti tasdiknya orang yang arif dengan dalil. Jadi pengakuan iman orang yang ikut-ikut pak turut pastinya takkan sama, takkan serupa dengan iman orang-orang yang memiliki keilmuan yang mendalam. Ini penghujahan yang telah pun dibahaskan untuk menegaskan pandangan Imam Abu Hanifah itu boleh diperbincang, boleh diperbahaskan lagi. Kalau Imam Abu Hanifah kata tadi iman tak meningkat dan tak berkurangan, maka dibahaskan kalau macam tu bagaimana kedudukan iman orang yang pak turut dengan iman yang mendalami sesuatu ilmu yang ada. Adakah boleh sama? Maknanya pastinya tak sama. Yang kedua, tasdik orang yang arif dengan dalil taklah seperti tasdik orang yang sentiasa muraqabah, hampir dengan Allah. Pengakuan di kalangan ilmuwan yang ada mendalami ilmu dengan orang yang sentiasa dekat, hampir dengan Allah sepanjang kehidupannya, ya, yang sentiasa tak pernah lekang dari memuji, membesar, mengingati Allah, pastinya tak sama kedudukan iman mereka. Yang ketiga, tasdik orang yang sentiasa muraqabah, hampir dengan Allah Subhanahu wa taala ini tidaklah seperti tasdik orang-orang yang sentiasa musyahadah dengan Allah Subhanahu wa taala, yang sentiasa meyakini dan merasai dalam dirinya itu melihat kebesaran, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Contoh tuan-tuan, mungkin untuk orang biasa macam kita melihat sesuatu yang berlaku keliling kita dengan satu pandangan sepintas lalu yang tak dirasai apa-apa. Berbeza seseorang yang melihat sesuatu, apa yang dipandang, dia melihat tanda-tanda kebesaran Allah. Dia lihat matahari, hebatnya matahari, pasti Allah lagi hebat. Dia lihat bulan, hebatnya bulan purnama ini, pastinya Allah penciptanya lagi hebat. Pokok, tumbuh-tumbuhan, haiwan, manusia, termasuklah dirinya sendiri, pasti yang dia lihat ialah dia melihat kebesaran, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Inilah orang-orang yang disebut sebagai musyahadah. Yang dia nampak, yang dia lihat, yang dia perhatikan, perkara yang semua berlaku kelilingnya, dia kaitkan dengan melihat kebesaran, keagungan Maha Pencipta. Tuan hati Allah Subhanahu wa taala, sudah pastilah orang-orang yang seperti ini juga orang-orang yang sentiasa basah lidahnya, hatinya sentiasa mengingat, membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang Allah sebut dalam surah Al-Imran, macam mana orang-orang yang mengingati dan membesarkan Allah, allazina yazkurunallaha qiyama wa qu'uda wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fakina azaban nar. Dia ingat Allah sambil duduk, berdiri dan baring dan memikirkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Lantas dia menyatakan, ya Allah, Maha Suci Engkau ya Allah, tiada sesuatu yang Engkau ciptakan ni dalam keadaan sia-sia. Walaupun nampak benda tu menjijikkan, contohlah ulat yang ada di tempat yang kotor, menjijikkan, menggelikan, namun dia melihat Allah menciptakan sesuatu itu pasti ada manfaatnya, pasti memiliki manfaat untuk makhluk yang lain. Maka dia melihat tanda-tanda kebesaran, keagungan Allah, apa yang ada di sekelilingnya itu
sentiasa dia menyatakan subhanaka fakina adzabannar. Maksudnya engkau ya Allah, hindarkan kami, jauhkan kami daripada azab api neraka. Ya tuan-tuan, ini gulungan orang-orang yang dikatakan musyahadah. Secara lebih detail lagi, perbahasan istilah-istilah ini ada dalam kitab Binting Ahli Ma'rifah yang disusun, yang dikarang oleh Syekh Ahmad Ar-Rifai. Dalam perbahasan tu, siapa orang yang dikatakan sebagai beriman, orang yang dikatakan muttaqin, orang yang dikatakan muhsinin, orang yang dikatakan muqarrabin, orang yang dikatakan muhibbin. Ada 10 atau istilah tingkatan yang ada dikaitkan dengan keimanan seseorang ini, maka dibahaskan dengan panjang lebar, lebih detail lagi oleh Syekh Ahmad Ar-Rifai hafizahullah, untuk menjadi pedoman dan panduan kepada kita. Seterusnya tuan-tuan, perbahasan yang dibahaskan lagi dalam membincangkan pandangan Imam Abu Hanifah itu, pandangan yang keempat, perbahasan yang keempat ataupun penghujahan yang keempat, tasdik orang yang sentiasa musyahadah dengan Allah pastinya tak sama seperti tasdiknya orang-orang yang mustagriqah, yakni orang yang tidak memandang adanya sesuatu selain Allah. Ya, yang ni lagi hebatlah. Jadi setiap detiknya itu dia sentiasa dekat dan hampir dengan kebesaran keagungan Allah Subhanahu wa taala, dan tidak terdetik walau sekelumit sebesar zarah bersangka buruk kepada ketetapan takdir Allah ke atas dirinya dan makhluk yang ada. Inilah dalam perbahasan di kalangan para ulama, istilah-istilah yang ada itu memberikan gambaran tingkatan tahap sesuatu makhluk itu di sisi Maha Penciptanya. Ya tuan-tuan, nanti Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita dapat mengambil pandangan-pandangan ini untuk menjadi pedoman dan panduan sepanjang kehidupan kita. Mudah-mudahan. Apa yang penting dalam perbahasan kita, tingkatan iman dibahaskan yang masyhur 3. Ada meningkat dan berkurangan di kalangan umat manusia. Di kalangan para nabi terus meningkat, tak berkurangan. Dan di kalangan para malaikat dia mendatar, tidak berkurangan dan tidak meningkat. Inilah pendapat yang masyhur, manakala yang lain itu adalah merupakan perbahasan-perbahasan untuk lebih memperincikan pendapat dan pandangan di kalangan ilmuwan Islam. Dan mudah-mudahan ia akan mendatangkan sesuatu keyakinan yang lebih mantap dalam kehidupan kita apabila kita memahami ilmu tauhid ini berdasarkan fakta, hujah, dalil dan perbahasan di kalangan para ulama. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Allahu a'lam ma a'lam, wallahu khairum mimma la a'lam. Jika ada perbincangan tuan-tuan, kalau saya boleh bagi respon dengan izin Allah, saya cuba. Kalau tak mampu, saya minta maaf banyak. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik wa ta'atik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.